di Malaysia. Teruskan menonton dialog. Menghubungkan anda. Pada yang ingin Walau berkata, apa juga satu Malaysia. Pelbagai berkata, boleh dikongsi kerana kita adalah sama. Perubahan satu impian. Ramai kenalan makin ramailah kawan. Facebook Satu Malaysia. Layari www.facebook.com/satumalaysia dan jadilah ahli sekarang. pastinya yang terkini berita utama. Seorang pemilik kedai emas berhampiran pasar payang Terengganu berputih mata apabila barang kemas di premisnya bernilai 1 juta ringgit dirompak. Rompakan dipercayai dilakukan empat lelaki dan seorang wanita berketurunan Arab. Kesemua barang kemas diisi dalam tiga beg yang baru tiba dari Pulau Pinang. 63 anggota Regimen 21 Grup Gerak Khas memulakan ekspedisi berbasikal jelajah utara selatan sejauh 1,230 km. Ekspedisi itu memberi peluang peserta meningkatkan semangat bekerja dan setia kawan dan mengenali lebih dekat adat resam penduduk tempatan. Ekspedisi selama 10 hari yang diketuai Major Al-Farizan Marzukil. Berita utama pastinya yang terkini. Pemenang enam kategori anugerah skrin 2009. Drama yang telah disiarkan di RTM. Tersasar di Jalanmu. Videografi terbaik. Lakon TV terbaik, Irma Fatima. Pelakon pembantu wanita terbaik, Norish Ismail. Pelakon wanita terbaik, Rosnah Mat Aris. Jangan, jangan, jangan. Pengarah terbaik Erma Fatima Dan drama terbaik Tahniah RTM Tetap Unggul Menyambung kembali perbincangan kita dalam rancangan dialog malam ini bersama dengan yang berbahagia Datuk Seri Mahmud Adam merupakan Ketua Setiausaha Kementerian Dalam Negeri dan sebelum kita pergi lebih lanjut Datuk Seri kita mungkin buka satu lagi peluang untuk penonton di studio malam ini. Silakan. Assalamualaikum Datuk Seri. Kesalah. Saya Ilyana binti Runa Rashid. Soalan saya, apakah antara cabaran utama pihak berkuasa menangani jenayah ini? Terima kasih. Terima kasih. Um, itu mungkin perkara yang kita tahu juga sebenarnya. Dato Sri, ya. uh, ada masalah tertentu ataupun kalau tidak ada pun mungkin uh, perkara yang paling mencabar untuk pihak berkuasa. Kalau kita lihat uh, perkara pertama yang begitu mencabar pada pihak berkuasa ialah mengenal pasti jenayah ini. Hmm. Uh, bagaimana jenayah ini berlaku? Pen jenayah ini bukan macam jenayah biasa yang begitu jelas dilihat. Mereka kadang-kadang ...melibatkan sedikit antarabangsa. Dalam dan luar negeri. Begitu tersusun rapi. Mm -mm. Jadi persoalan dia, bagaimanakah soal risikan tadi? Uh, risikan ini pula bukan saja kita boleh dapat daripada dalam negeri. Kadang kita terpaksa menghubungi rakan-rakan kita. Atau negeri destinasi mereka. Kadang maklumat ini diperoleh daripada negeri sumber mereka. Mm -mm. Jadi bila maklumat-maklumat ini pemantauan dibuat, risikan dibuat oleh pihak berkuasa. Jadi penghabisan bau kita dapat mengesan. Kadang-kadang mengambil masa berminggu-minggu, berhari-hari untuk mengesan kegiatan-kegiatan ini. Selepas jelas kita lihat pengesanan, penangkapan dibuat, siasatan juga perlu dibuat. Ada kalanya kita tak dapat saksi. Kadang-kadang mereka yang menjadi mangsa juga kadang-kadang tidak hendak menjadi saksi kerana takut uh, terancam. kadang-kadang mm -mm. uh, mereka yang terlibat ini mangsa tadi adalah berasal daripada luar negeri. Mereka tak sanggup untuk tinggal lama di negara kita ini untuk menjadi saksi. Mm -mm. Jadi karena inilah perkara-perkara uh, halangan-halangan yang kita ada, kesukaran-kesukaran yang dihadapi. Tapi insya-Allah setakat ini kita dapat atasi bersama-sama dengan cara kita bekerjasama di antara agensi kerajaan termasuk NGO dan perbutuhan pertubuhan uh, sukarela yang lain. Hmm. So, mungkin kesukaran untuk uh, mendefinisikan betul-betul yeah. uh, akta ini yeah. ialah perkara yang boleh kita latih ya, kepada yeah. penguatkuasa kita yes. tapi kerjasama dari segi uh, kerjasama, yeah. masyarakat, yeah. mangsa dan sebagainya yes. ini adakah juga dijalankan uh, program perlindungan untuk pelapor mungkin ataupun saksi? Ya, yeah. Kita mengikut Seksyen 51.3A mengikut Akta Anti-Pembedahan Orang ini Apabila Mahkamah menentukan bahawa orang tertentu inilah merupakan mangsa mm -hmm. pada pemdagangan orang atau dia akan digunakan sebagai saksi, kita ada menyediakan rumah pelindungan. Mm. Enam buah rumah pelindungan kita akan membuat menambah lagi rumah pelindungan ini di mengikut zon, mm -hmm. zon di selatan, di Johor, di tengah, di utara, di timur dan Sabah dan Sarawak. Aa, mereka ini akan diletakkan di rumah pelindungan. ...dan diberi kemudahan-kemudahan yang ada. Mereka boleh menghubungi keluarga mereka di luar hmm. negeri. Uh, Perkhidmatan kesihatan, kaunseling diberi pada mereka. Bukan diletakkan dalam penjara atau kurungan. Mereka diletakkan dalam keadaan di rumah biasa... Hmm. ...dilindungi keselamatan mereka. Mereka ini sebagai saksi. Mereka ini sebagai mangsa. Bukan mereka yang terlibat dalam jenayah... Hmm. ...tapi mereka sebagai mangsa. Jadi inilah perbezaan dia, pemenagangan orang... Mereka yang telah didagangkan atau didagangkan tadi dilindungi dan mungkin dia akan menjadi saksi kepada kita. Mm -hmm. Dan dari golongan mana biasanya mangsa ini? Datuk Sri? daripada apa yang telah pun kita selesaikan? Yeah. Mungkin daripada jumlah uh, 130 orang yang telah dilindungi mm -hmm. uh, majoritinya lah pihak wanita kaum wanita dan kanak-kanak. Mm. Hanya baru-baru ini saja satu perkembangan baru kita telah mendapat pekerja seramai 15 orang mm -hmm. pekerja lelaki. lelaki jadi kita tak tak boleh meletakkan mereka di rumah perlindungan yang sama dengan wanita dan kanak-kanak mm -hmm. kita terpaksa meletakkan mereka di tempat yang lain bagi lelaki tadi mm -hmm. jadi ini perkembangan baru bagaimana mereka didagangkan sebagai buruh jadi ini perkembangan baru. Hmm. Uh, wanita, kanak-kanak yang terbaru inilah lelaki hmm. sebagai pekerja pasal Itu mangsa. Kalau kalau dalang bagaimana? Um, Dalangnya daripada golongan mana pula? Jadi, orang dalam negara kita <laughs> ataupun? Jadi dalang ni saya kata tadi jenayah ini, jenayah yang merentas benua hmm. termasuk daripada luar negeri dan dalam negeri. Dalang ni pula diletakkan bukan di rumah perlindungan tapi di lokap atau di penjara. Hmm. Yang itu dia. dia. Yes. Okey. Um kita ingin beri peluang satu lagi kepada para penonton di studio. Kita kabarnya ada lagi yang nak bertanyakan Datuk Seri Sila. soalan. Silakan. Assalamualaikum Datuk Seri. Saya Faizal Muhammad Ali. Soalan saya, Sabah disebut antara negeri di Malaysia yang menjadi lokasi utama kegiatan ini. Bagaimana hasil kaji sedidik pihak kementerian? Jika ya, apa sebabnya? Dan apakah langkah-langkah yang diambil untuk negeri Sabah? Baik, Sekian. terima kasih. Sabah, mungkin kerana kedudukan uh, dari segi geografinya dan bagaimana? Uh, ya. Datuk? Kalau kita lihat, uh, masalah menangani pendatang tanpa izin di Sabah ini. Uh, kerajaan begitu mengambil serius menangan ini. Kalau kita lihat, satu jawatan kuasa khas peringkat kabinet khas untuk menangani masalah mm -mm. pendatang tanpa izin di Sabah ini. Kegiatan atau menyelesaikan masalah pendatang tanpa izin di Sabah ini telah mencapai ke ke tahap yang ketiga sekarang. Kalau tahap pertama kita menguatkuasakan, kita menahan, mengesan mereka ini. Siapakah pendatang tanpa izin tadi di Sabah? Kita mendaftarkan mereka. Tahap yang kedua pula, bagaimana kita mengesan uh, majikan mereka.